Selamat pagi dan salam sejahtera. Berjumpa lagi kita dalam Sejahtera Asia di hari yang baru, hari Rabu 26 Mei 2021 bersama dengan saya, host anda, Jonathan Ding. Bersiaran selama satu jam di saluran 122 Astro dan juga MyTV dan juga di Facebook Sejahtera Asia dan TVS. Hari ini saya akan bersorangan tapi tak apa, saya yakin bahawa anda di rumah akan menemani saya sehinggalah ke penghujung rancangan selama satu jam ini. Baik, hari ini juga merupakan hari Wesak jadi kami di Sejahtera Asia ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat Hari Wesa kepada penonton-penonton kita yang beragama Buddha dan kita tahu Hari Wesa merupakan hari terpenting bagi penganut agama Buddha. Jadi kepada anda juga yang hari ini juga merupakan cuti umum. Nah, jadi dekat rumah tu, eloklah berehat, ambillah kesempatan ini untuk berehat duduk di rumah dan ingatlah patuhi SOP SOP yang uh, harus dipatuhi apabila anda perlu keluar dari rumah untuk melakukan uh, urusan yang penting ataupun urusan yang perlu uh, yang yang memerlukan anda untuk keluar di rumah. Nah, baik. Uh, jadi macam biasa yang saya sebutkan tadi satu jam saya akan bersama dengan anda dan pada pagi ini kita akan membicarakan mengenai dua topik dan dua tetamu akan bersama dengan saya. Yang pertama mengenai kejayaan yang tidak diendang, filem pendek Remember. Ah dengan dengan itu saya akan bersama dengan saudara Daniel Arif Hussein, pengasas bersama Wayang Sutra. Itu untuk topik yang pertama. Untuk topik yang kedua pula, saya akan apa kita akan membicarakan mengenai pinggan bercorak tradisi etnik iban ah, sangatlah sesuai dengan um, apa perayaan yang bakal uh, apa kaum dayak sambut iaitu pada hari uh, hari gawai dayak yang akan disambut minggu hadapan ah, dan untuk itu kita akan bersama dengan uh, puan helena david Kellam, pengasas helena craft Bonyo itu semuanya selepas ini ah, jadi pastikan anda teruskan kesetiaan anda bersama dengan saya selama satu jam kesian saya seorang jadi temanlah saya sampai pukul 8.30 pagi baik ah, anda juga jangan lupa untuk mengikuti kita di laman sosial Facebook dan juga Instagram Sejahtera Asia dan juga TVS TV. Baik, selain daripada itu juga saya akan kongsikan banyak sebenarnya, banyak berita ataupun banyak cerita yang berlaku di seluruh Malaysia sepanjang satu hari lepas. Jadi saya akan kongsikanlah di segmen yang pertama ini. Baik, kita akan mulakan dulu. Dengan peningkatan dengan peningkatan graf jangkitan kes COVID-19 yang tinggi di Malaysia, Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah menggesa orang ramai supaya bersedia untuk menghadapi keadaan paling buruk. Peningkatan kes berlambak sejak 1 April dan boleh mencetuskan lonjakan menegak, kita perlu membuat persediaan untuk menghadapi keadaan paling buruk Tolong bantu kami untuk duduk di rumah. Jika kita bekerjasama, kita boleh memutuskan rantai jangkitan. Ini kata Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr Nor Hisham Abdullah menerusi akaun Twitter beliau semalam. Jadi itu sangat membimbangkan. Oleh itu saya nak membawakan juga perkembangan COVID-19 di Malaysia dan juga di Sarawak. Malaysia merekodkan kes harian tertinggi kes positif covid-19 semalam apabila merekodkan 7289 kes baharu dalam tempoh 24 jam yang lalu terus menjadikan jumlah kumulatif kes covid-19 di Malaysia kini 525889 kes dan 60 kematian direkodkan semalam menjadikan jumlah kes kematian akibat wabak berkenaan kini 2369 kes Selangor merekodkan kes tertinggi iaitu 2,642 kes diikuti Johor 664 kes, Kuala Lumpur 604 dan Sarawak 513 kes. Kita beralih pula ke negeri Sarawak, perkembangan COVID-19 pula. Kes jangkitan COVID-19 di Sarawak semalam merekodkan 513 kes baharu dengan 61.79% daripadanya dikesan di daerah Miri, Bintulu, Sibu, Semarahan dan Kuching. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri Sarawak JPBNS berkata Miri merekodkan kes harian tertinggi iaitu 94 kes diikuti Bintulu 81, Sibu 49, Semarahan 48, Kuching 45, Kapit 30, Tatau 25 dan Selangau 21. Enam lagi kes kematian melibatkan jangkitan COVID-19 dilaporkan menjadikan jumlah kematian meningkat kepada 261 orang setakat ini. Kami nak mengucapkan taksiah kepada keluarga mangsa. Menurut pemangku pengarah Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak, Dr. Rosmawati Arifin berkata, kebanyakan kes positif dalam tempoh seminggu yang lalu merupakan kontak rapat kepada kes positif COVID-19 melibatkan aktiviti kunjung-mengunjung semasa perayaan Hari Raya Aidilfitri yang lepas. Oleh itu, beliau juga menyeru masyarakat di Sarawak agar terus kekal berada di rumah sahaja sekiranya tiada urusan penting serta dilarang daripada merentas daerah untuk balik ke kampung bagi sambutan hari gawai yang akan tiba pada minggu hadapan. Ingat, ada SOP yang telah pun diletakkan oleh JPBNS di mana tiada sambutan dibenarkan untuk hari yang pertama sahaja untuk ahli keluarga terdekat sahaja aktiviti kunjung-mengunjung ataupun ngabang tidak dibenarkan sesama sekali merentas daerah merentas negeri tidak dibenarkan. Jadi sayangilah keluarga dan lindung warga tua di di kampung atau rumah panjang dengan tidak membawa balik virus Covid-19 yang boleh membawa maut ini. Baik, perincian seterusnya pula. Uh, ini berkaitan dengan uh, apa uh, situasi um, kerajaan atau mandat kerajaan negeri Sarawak semalam uh, sebab yang dipertuan Agong, Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al mustafa Billah Shah menasihatkan kerajaan negeri Sarawak agar berfungsi seperti biasa dengan kuasa di bawah ordinan darurat kuasa kuasa perlu 2021. Perkara ini diumumkan oleh Pejabat Ketua Menteri Sarawak menerusi satu kenyataan semalam dan kenyataan itu menyusul selepas Ketua Menteri Sarawak Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg menghadap Al-Sultan Abdullah secara maya berhubung tempoh Dewan Undangan Negeri dan pilihan raya negeri Sarawak ke-12. Kita tahu mantan apa mantan kerajaan negeri Sarawak yang sepatutnya berakhir tidak lama saja lagi tapi oleh kerana dengan situasi kita sekarang ini pilihan raya negeri adalah tidak sesuai untuk dilakukan buat masa. Masa ini. Jadi, um, apa, menurut titah Seri Paduka Baginda yang Dipertuan agong, kerajaan negeri Sarawak yang sedia ada sekarang boleh berfungsi seperti biasa sehingga masa yang lebih sesuai untuk adakan pilihan raya negeri boleh diadakan. Baik, satu berita yang gembira untuk kita di Sarawak, Selangor, uh, Lembah Kelang, Johor dan Pulau Pinang sebab kerajaan akan mula membuka slot tambahan kepada individu berumur 18 tahun ke atas bagi pusingan kedua vaksin AstraZeneca hari ini bermula jam 12.30 hari ini. Ha, perkara itu dimaklumkan Menteri Penyelaras Program Imunisasi COVID-19 Kebangsaan, Khairi Jamaluddin Abu Bakar dan pusingan kedua ini dibuka bagi mereka yang berada di Lembah Kelang, Johor, Penang, Selangor dan Sarawak untuk bahagian Kuching dan Miri sahaja. Jadi... Um, bagi kepada anda yang layak untuk menerima vaksin ini yang berumur 18 tahun ke atas, silalah daftarkan diri anda sebagai penerima vaksin COVID-19 AstraZeneca pada petang ini, uh, pada tengah hari ini, pukul 12 uh, tengah hari, melalui laman rasmi www.vaccinecovid.gov.my, hashtag lindung diri, lindung semua. Ingat, vaksin yang terbaik sekarang adalah vaksin yang anda terima seawal mungkin sebab sekarang uh, ini adalah merupakan satu um, satu harapan kita untuk kita melandaikan lengkok covid-19 untuk kita boleh uh, kembali seperti setia kala dan daftarlah sebagai penerima vaksin AstraZeneca ini uh, terutamanya anda di tempat-tempat yang saya sebutkan tadi di Lembah Klang di Johor Penang Selangor dan Sarawak Kuching dan Miri pukul 12:30 hari ini dan juga semalam saya sempat juga untuk mendapat reaksi rakan-rakan saya di laman sosial di Instagram dan juga Twitter. Saya menanyakan adakah mereka akan mendaftarkan diri sebagai penerima vaksin AstraZeneca pada hari ini. Rata-rata daripada mereka uh, tak sabar untuk daftarkan diri, ada yang siap apa ada yang siap letakkan alarm, letak reminder dekat telefon bimbit masing-masing untuk uh, sebab mereka tak sabar untuk menerima vaksin COVID-19 AstraZeneca ini. Jadi sekali lagi saya ingatkan kepada anda, um, Daftarlah diri sebagai penerima vaksin AstraZeneca pada pukul 12 tengah hari ini. Jadi untuk meyakinkan lagi ramai daripada kita untuk menerima vaksin AstraZeneca ini, kita dengar apa kata penerima vaksin AstraZeneca iaitu juga anak jati Sarawak juga merupakan rakan industri kita. Nikisan anak nyambah yang juga merupakan penyampai Astro Awani di Kuala Lumpur. Jom kita dengar apa kata beliau. Okay, saya telah pun mendapatkan suntikan dos pertama buat vaksin jenis AstraZeneca pada 9 hari bulan Mei yang lalu dan masih menanti untuk suntikan dos kedua iaitu seperti dimaklumkan bagi tempo 12 minggu akan datang buat anda di Sarawak pada jam 12 tengah hari ini pendaftaran bagi vaksin AstraZeneca dibuka untuk 5 negeri iaitu Selangor Kuala Lumpur Pulau Pinang, Johor dan tidak terkecuali bumi kenyalang sendiri itu Sarawak. Jadi buat anda di luar sana, jangan lupa daftarkan diri anda. Lagi cepat anda dapatkan vaksin, lagi cepat kita putuskan rantaian COVID-19 ini untuk keselamatan umum, untuk keselamatan orang, keluarga dan juga rakan-rakan anda yang tersayang. Jadi bersama kita mainkan tanggungjawab sebagai masyarakat, kita putuskan rantaian COVID-19. Daftar vaksin AstraZeneca. Selamat pagi, kembali lagi bersama dengan Jonathan Ding di Sejahtera Asia. Baik, hari ini saya akan uh, bersorangan tapi saya yakin anda di rumah uh, akan meneman saya sampailah ke penghujung rancangan. Baik, kepada anda yang belum lagi mengikuti kita di laman sosial, boleh ikuti kita di Facebook dan juga Instagram Sejahtera Asia dan juga TVS TV. Boleh juga ikuti saya, uh, Jonathan Ding, underscore, C <laughs> Baik, pagi ini saya akan bersama dengan uh, seorang pemuda, seorang yang sangat berbakat dan kita akan membicarakan mengenai topiknya Kejayaan Tidak Diendang. Di Endang filem PENDEK remember. Ha, jadi untuk itu kita akan bersama dengan saudara Daniel Arif Hussein, pengasas bersama Wayang Sutra. Hai Daniel, selamat pagi. Selamat pagi Jonathan. Selamat datang ke Sejarah Asia. terima kasihlah sebab sudi bangun pagi, bangun awal <laughs> datang dengan kita. Canggup, canggup. Baik, uh, Encik Daniel bersama rakan iaitu Encik Julian Chen. baru-baru yes. uh, ini mendapat tempat ketiga dalam pertandingan Asia Content Business Summit ACBC Project 19 untuk filem pendek bertajuk Remember. Hasil kerjasama dengan Digital Content Connection Malaysia, dan filem ini juga telah ditayangkan di Hong Kong Film Art Festival. Jadi, uh, Daniel mungkin uh, Daniel boleh kongsikan, apakah yang menjadi inspirasi utama untuk menjayakan filem Sebenarnya, ini. Sebenarnya dalam uh, sepanjang kos pandemik ni, okay. uh, kami memang nak buat filem pasal uh, the pandemic COVID semua tu kan, hmm. that re yang reflect the the whole situation semua hmm. tu uh, over the course of the pandemic and kebetulan juga time tu ada this competition okay. so we took that opportunity lah hmm. untuk merealisasikan idea kita kepada hmm. uh, short film tu hmm. so dalam pre production tu kita memang banyak buat unsur nak cari apa yang makes the pandemic so affecting yes, towards everyone lah mm -hmm. ah, kan you. so semua tu kita take into into consideration mm -hmm. we list it down semua and then with my partner mm. Cik Julian Chen yep. dia is a dia macam poet jugaklah sikit uh, Okay Sebab itulah, so dia lah yang Apa, Poet? Poet, oh, poet Poet, okey. Uh, okay, dia, uh. dia suka memang buat macam Puisi, poet, okay, uh, puisi okay. pantun semua mm -hmm. tu kan So dia lah yang menulis skrip ni mm -hmm. uh, Untuk, okay. for the monolog semua tu kan mm -hmm. uh, Dalam tu walaupun bahasa yang dia guna tak direct Okey. But kita guna macam a bit A bit of symbolism mm -hmm. uh -huh. A bit of jadi uh, filem pendek ni berdasarkan adakah, uh, is it a real life situation. I mean based on what you go through. Ya. Yeah, um is based on kita sendiri punya kami punya pengalaman, pengalaman okay. dalam pandemik ni uh -huh. and also kawan-kawan kita semua tu yep. uh, yang pernah kita tanyalah semua hmm. tu. Uh. Yeah, kita tak kita nak tahu juga apakah uh, elemen penting uh, semasa pandemik yang dimasukkan oleh a uh, Daniel dan juga your partner dalam filem pendek ni. A few banyak juga unsur-unsur mm -hmm. yang elemen kita masukkan dalam filem ni okay. um, Ada the new routine yang kita akan buat kan semasa pandemik New routine, okey uh, Sebab okay. tak dapat boredom, mm. perspektif orang-orang lain, orang lain perspektif dia okay. terhadap lockdown, terhadap pandemik mm -hmm. kan And also we pose the question mm. of uncertainty apa yang akan berlaku Yes. Seterusnya, walaupun dunia tak akan stop. Mm. Mm. Dunia the the day keeps moving forward, mm. it keeps moving forward, but we don't know what will happen yes. next, kan? So uncertainty mm. is yeah, one uncertainty. of the key uh, yeah key, key elements. elements lah. Yep. Mm. Okay, then uh, kaedah penceritaan yang digunakan uh, for this film juga um, adalah monolog, yang bukan yes. saja dari perspektif manusia, tapi juga se Ha, Jadi kenapa Encik Daniel uh, memilih untuk menggunakan kaedah tersebut? Why, why? Kenapa menggunakan seekor kucing? Kita menggunakan mm. okay, das seekor kucing. Yeah. Uh, in general lah, the treatment untuk filem ni mm. kita buat macam ni sebab the simplistic idea of it bila kita dalam lockdown mm. kan? Okay. Kita tak dapat buat apa-apa benda lain. So this I think we think mm. this treatment dia memang menyerminkan the story that we want to tell. Hmm. Sebab simplistic idea dia static shot banyak semua yep. tu, Betul. and that's macam life kita masa pandemic masa lockdown kan, hmm. static ya. Yeah. And also through narration dia macam menyimbolkan kita hmm. macam bersorangan. The hmm. only person we can talk to is ourselves, hmm. our own thoughts. Okay, so so di situlah wujudnya kucing ini. So, ah, kucing, kucing tu itu, so, kucing ini bersorangan. Ah, tak uh, kucing tu is ah. another layer. Okay. Macam kita tambah untuk perspektif for positivity. Orang yang ambil positivity ah. dalam okay. dalam pandemik dalam lockdown ni. Hmm. Sebut, kalau dalam cerita tu, yeah. kucing itulah yang happy hmm. owner dia kat rumah kan. Okay. Ah, ah faham faham. Ah. Ah. okay. Jadi itulah uh, dia ada dua perspektif walaupun yes. memang kita di lockdown, kita uh, apa terkurung dalam rumah, tapi kalau kita lihat dari perspektif haiwan pula, mereka gembira hmm. sebab, uh, apa dia punya tuan berada di rumah yes. uh, Okay, jadi, um, kejayaan filem pendek ini mendapat uh, pengiktirafan ataupun mendapat perhatian daripada media antarabangsa dan agak kurang di media tempatan yes. mungkin boleh kongsikan Daniel, why, uh, kenapa itu berlaku sebenarnya bagi pendapat Daniel lah. I think hmm. dia macam more to awareness of the audience dekat Malaysia hmm. terhadap um, filem-filem yang boleh kata lain lah hmm. daripada lain kan. Yep. Um, sebab tu lah. And I think macam banyak juga filem lokal hmm. that sudah capai kepada tahap antarabangsa. Hmm. Ha. Yeah, antarabangsa. Macam especially kalau cerita yang shortlisted for Oscars pun, hmm. locally made, dia orang punya box office pun tak sebesar macam hmm cerita lain sebab maybe the, the film itu different kan? Ya. Yep. Ah. Uh. And also kalau Malaysian audience mm. perlu ada more awareness lah uh, and support lah yeah. uh, towards locally made films. Tapi uh, mungkin bagi uh, pendapat Daniel, kalau filem itu ditayangkan dekat sini, mm. adakah akan mendapat sambutan orang-orang kita? Dalam pandangan saya, hmm Would Sejak you think it will be a great movie for the local to watch. Sejak pandemik ni, Yes. The sebab kita tak keluar kan. Mm. So I think Malaysian punya um, film knowledge mm. is towards an incline. Increasing. Yes. Ah, increasing. better. Ah, ah sebab better? you have nothing to do kat better. rumah kan. <laughs> <laughs> you tengok je macam-macam cerita -macam Yes. Walaupun bukan English pun you tengok, mm. bukan Malay pun you tengok. Better? Ah, mm. and I think. I think that kind of film is yeah can get into the market nowadays. Hmm itulah. Hmm. Uh, baik itu perkongsian. Ah uh, Daniel seorang yang sangat berbakat yang yang menghasilkan ah uh, filem Remember, filem pendek Remember yang juga uh, mendapat pengiktirafan yang tak diendang, yang tak disangka. Selepas ini kita akan kembali lagi uh, bersama dengan uh, saudara Daniel. Jadi jangan ke mana-mana, kita berehat sebentar jumpa selepas ini. Kembali lagi bersama dengan kami dalam Sejahtera Asia. Baik, saya uh, Jun Tending ialah uh, hos anda, menemankan anda di pagi hari Rabu ini. Saya tahu hari ini juga merupakan cuti umum. Jadi kepada anda yang berada di rumah, ambillah kesempatan ini untuk berehat dan jangan keluar rumah kalau tak ada urusan yang penting. Dan selamat hari Wesak juga saya nak ucapkan. Baik, uh, untuk segmen ini saya masih lagi bersama dengan Encik Daniel Arif, pengasas bersama Wayang uh, Wayang Sutra. Kejayaan tidak diendang dalam filem pendek Remember. Ha, jadi Daniel uh, merupakan seorang individu yang mempunyai pengalaman selama tujuh tahun yes. dalam bidang filem di dalam dan luar negara. Beliau juga pernah memenangi anugerah best shot untuk Kiev International Film Festival untuk sebuah fiction uh, sebuah filem fiction pendek yang hasil yang dihasilkan di United Kingdom. Yes. Bolehkah a uh, kongsi sedikit mengenai fiction pendek tersebut? Um I start dengan experience saya dulu lah. mm. Actually, I bermula dalam commercial. Commercial, okay. Uh, commercial macam, macam iklan lah. Ah uh, iklan, mm, okay. as creative assistant to director. Hmm. Mm. So untuk buat um, jenis project-project lah. Okay. Ah, uh, and also self shoot. Hmm hmm. And but I stop untuk pergi ke UK mm. untuk saman study. But I think my time in UK, I spend more time finding freelance job then going to classes okay. lah. The freelance job masih berkaitan lah. Ah, buat, berkaitan lah, film. berkaitan okay. dengan mm. film lah untuk dapat experience. Tapi dekat experience. UK uh, belajar apa? Kelas? Ah, uh, film. Film juga. Film. Ah, okay. Mm, untuk dapat fi uh, film experience, mm -hmm. I think better ambil job lah dan mm. so class, uh, okey <laughs> <laughs> <So, laughs> mungkin kan so aku mungkin pelajar yang belajar filem di luar do you apa do you encourage them to go out and work yes mm. i encourage them to go out and work because mm -hmm. You can't teach everything in class. Betul? Hmm. Saya so, setuju. Tapi jangan jangan skip classlah. Jangan jangan skip class. Lah. Pastikan yeah. habis uh, belajar <laughs> ambil pengalaman di luar semasa mm. bekerja. Mm, nah. Betul, betul. Ah uh, kita tak tahu juga uh, dengan pengalaman bekerja sambil belajar tu, ah mm. uh, macam mana ia membantu uh, yourself? Apa um, macam mana ia improve yourself a lot. Does it help a lot? Yes, because mm. I experience working here kat Malaysia dulu kan. Okay. Mm. And bila i do the freelance job kat UK mm it's much different lah actually mm. compared mm. to here this much apa easier different different oh, different, different, different. Uh, mm seems macam dia punya rules and regulation A bit more stricter oh, okay. and not to say it's a bad thing but dia orang ke konten <laughs> no, content, okay. content dikontrol lah the content ah, is controlled nah, nah, nah. oh what apa yang boleh dilakukan apa yang tak boleh dilakukan ah. tapi uh, mungkin boleh kongsikan pengalaman juga uh, macam uh, apakah uh, mana yang lagi mencabar sebenarnya adakah bekerja di Malaysia ataupun dekat luar uh, in terms of Banyak lah hmm. ada pros and cons for both hmm, okay uh, in malaysia dia in commercial especially because hmm. dia very hectic and turnover time dia very short kan? Yeah. Uh, so you have to shoot within one day for hmm. all things. So dia banyak overtime dekat Malaysia hmm, ni. Rushing lah. Ah, rushing. Yeah, lah. last minute ah. job. Tiba-tiba lah. <laughs> dapat this commercial. Okay, go. Do, yes. do, I want this tomorrow. <laughs> ah, Buat PPM deck seminggu sebelum. Next week shoot dah. Ah, yeah. ha, Macam tu. Tak apa. Win-win <laughs> <been there. Tak laughs> deh. faham. faham. <laughs> Baik, okay, dah kita dah tahu juga salah satu objektif wayang sutra adalah untuk uh, mengetengahkan lagi budaya Malaysia di persedaran antarabangsa. Yes. Melalui penghasilan filem yang dihasilkan dan boleh uh, Daniel kongsikan, apakah antara uh, elemen budaya Malaysia yang uh, diletakkan dalam uh, your dengan apa, with your, apa dengan yang you hasilkan um, yang boleh menjadi tarikan terbaru penonton? Uh, okay, the banyak culture element kat Malaysia ni hmm. that can be used untuk untuk dimasukkan dalam filem. Okay, macam Malaysia is a melting pot of culture, um, hmm. uh, fantasy, fantasy hmm. element, the mythos, yep. Puteri Gunung Ledang, um, uh, semua lah. Banyak lah, ada uh, Hantua, especially in Sarawak juga banyak yeah, unsur mitos kan. Yeah, ah, Sandubong, uh, yes. Dia yeah. tu, all of that, mm. I belum tengok lagi anyone using that mm. to make films in Malaysia. Mm as uh, but recently ada uh, the, the person that made the iban zombie film oh, yes. i think that one would be yep. good the one Infeksi zombie yes yep. mm. mm and i think th this all this element the especially the mythos element okay is a good way to introduce to mm. other cultures in the world kan yep like macam kita tengok cerita UK Europe. Mm. They have the like dragon, king yes. Arthur semua tu. Yes. That's all from the myth and legend. Yep. Kenapa kita tak buat benda sama? Hmm. Untuk mm. untuk introduce yeah. kepada orang-orang mm. luar kan? Faham. Um. And even I think locally mm. some people don't know each state punya myth macam yep, true. Ah, betul? Uh. True. Uh, no, I think not not every Malaysian or not every uh, person would actually know apa yes. cerita yes. In the myth of different state. Yes. Uh, okay, jadi uh, adakah ada rancangan untuk mungkin ada pergi ke negeri-negeri untuk mencari cerita-cerita um, mitos dia orang? Yes, the itu dalam uh, lah. idea mm. Wayang Sutra sekarang lah. <laughs> untuk introduce mm. this all this stuff. Yeah. Mm. Yeah. Okay, kita dah tahu juga. Okay, uh, pandemik COVID-19 banyak uh, mengubah ataupun banyak uh, macam menghalang kita daripada untuk meneruskan hidup kita seperti biasa dan sebagainya. Adakah uh, macam Daniel sendiri? Uh, adakah turut terkesan dalam industri pembikinan filem ini? Uh, ah, yeah. ya. Hmm. Uh, pa hmm. The pandemic. Banyak banyaklah banyak banyak, banyak mengisahkan kehidupan uh, kami. lah. Banyak kerja yang terpaksa ditunda. Ah uh, banyak kerja terpaksa ditunda. Mm. Even mm. macam kerja-kerja luar pun mm. macam Singapura semua tu pun am um, tertunda. Mm. Mm. faham. And we have to adapt buat uh, macam smaller job mm. for digital content mm. on Instagram, Facebook macam yeah. tu. Right. For food, for startup business mm. macam tu. Smaller jobs and also kita banyak free time kan dalam yeah. pandemic ni, mm -hmm. so we opt to do banyak buat slate, okay. idea slate ideas for slate ideas. Fi mm. uh, for feature for okay. TV series. Mm -hmm. uh, there's a few projects lah in the uh, mm. pre-production. Tapi ada projek yang yang berskala lebih kecil lah, uh, ah, berskala macam lebih, macam kecil lebih kecil lah media sosial, ada yes. production yang lebih kecil. Uh, tapi itu adalah salah satu cara uh, untuk salah uh, satu langkah yang diambil yeah. untuk teruskan lagi berada dalam industri. Yes. Baik okay, kita nak tahu juga Daniel apakah mungkin harapan Daniel kepada um, industri filem di Sarawak dan juga di Malaysia. Terutamanya uh, selepas uh, pandemik ini bahaya nantilah. Ehm um, saya berharaplah hmm. um, kita as a whole the industry and also the audience okay. dapat mengubah landscape Malaysian film Malaysian film Malaysia, mm. okey. And sekarang saya tengok macam Malaysia film macam tak ada identiti sendiri. Mm. mm. Dia Rojak lah. Mm. Like Malaysian lah, Rojak okay. bit. Yeah. <laughs> okey, kita, kita suka mm. makan Rojak, okey. <laughs> <laughs> yeah, lepas tu? And mm. I hope the audience kat Malaysia ni mm. nak tengok lebih mm. locally made films because There are good films out there. Yeah. And to me, mm sekarang the Malaysian film um Industry? quality quality, quality okay. is yep. on an inclination mm. as well. Okay. Mm, banyak Aha. cerita bagus-bagus sekarang mm. ni. Jadi a uh, hmm. pada kita, terutamanya orang uh, Malaysia, orang Sarawak, a uh, sokonglah. Ya, yeah, sokong. Uh, sokong support apa, local. Apa hasil a mm. uh, hasil hasil tempatan. Hmm. Ha, jadi, sebab itu sangat-sangat penting. Jadi, okey. Uh, yang terakhir. Mungkin boleh kongsikan di mana penonton kita boleh saksikan uh, filem pendek Remember ini. Um, hmm. You boleh search up on YouTube uh, Remember ACBS okay project 19 finalist if i'm not mistaken. Uh, ah okey jadi itulah hmm. uh, kalau anda nak menyaksikan filem pendek yang telah pun memenangi anugerah yang tak diendang ini ataupun mendapat sambutan yang tak diendang ini boleh check dekat uh, YouTube search a uh, remember di apa ni? di uh, YouTube. YouTube. Ah yeah, SCBS uh, SCBS project 19 finalis project 19 finalis remember ha, baik sekali lagi terima kasih daniel atas ha, perkongsian telah dikongsikan. baik kita akan berehat sebentar selepas ini john akan kembali lagi dengan tetamu kita yang seterusnya jadi jangan ke mana-mana teruskan kesetiaan anda bersama dengan kami dalam sejahtera asia Selamat pagi kembali lagi bersama dengan saya dalam Sejahtera Asia. Terima kasih kepada anda yang masih lagi uh, setia. Pastikan teruskan kesetiaan anda sampailah pukul 8.30 pagi. Baik, uh, kita juga bersiaran langsung di Facebook. Jadi kepada anda yang mungkin uh, berada di rumah, saya tahu hari ini cuti umum, duduklah di rumah kalau tak ada urusan penting dan boleh uh, layari kita di Facebook, boleh juga komen-komen nanti kalau saya baca, boleh saya reply. Uh, jangan lupa untuk share juga video kami. Baik, dan untuk uh, topik yang seterusnya, uh, kita akan uh, membicarakan mengenai pinggan bercorak tradisi etnik Iban. Ha, dengan untuk itu, kita akan bersama dengan Puan Helena David Kalem, pengasas Helena Craft Bonyo. Hai Puan Helena, selamat pagi. Ya, selamat pagi. Apa khabar nama berita? Eh, bagus. Mana? Ah, Puan Helena, bangsa Iban. Iban? Iban, ya. Iban, Iban dari ni? Dari Betong. Iban Betong. <laughs> ya. <laughs> Okey, jangan nervous, relax saja. <laughs> tak. tak, tak. Okey, baik. Puan, Hel Puan Helena, uh, berbekalkan bakat semula jadi dalam bidang kraft tangan Sarawak, pernah tak Puan Helena menyangka untuk sampai ke tahap ini? Memang tak sangka sama sekali hmm. sebab uh, sebenarnya uh, saya mula saya buat uh, uh, ceramik uh, seramik ni saya hmm. lebihkan kepada manik lah. Okay. Saya buat uh, produk seramik, uh, saya buat macam manik lah, saya hmm. buat aksesoris untuk wanita tapi yang pinggan ni saya macam suka-suka saja sebenarnya suka-suka saja oh. suka-suka apabila okay. ya apabila saya sudah cuba satu saya tengok cantik okey saya buat ah yeah. so itu buat untuk suka-suka buat untuk hobi lah tak sangka juga sampai macam ni hmm. ada sambutan bah sambutan ya yes. lah. memang cantik dia pun unik tapi ini memang semua handmade, pakai tangan, yes, betul. lukisan. Yes. Oh, okey. Dan uh, memetik kata Puan Helena daripada status Facebook yang pernah di uh, yang pernah dinaikkan, iaitu setiap titik warna yang saya titikkan di atas pinggan itu ada menyimpan seribu satu cerita. Ya yes, ha, betul. Jadi adakah setiap corak dan seni yang dipamerkan bukannya dilakukan secara rawak dan mempunyai penceritaan uh, tertentu atas uh, apa satu spesifik pinggan? Ini? Kita kongsikan. Adakah itu di plan ataupun ada cerita dia? Setiap titik warna yang hmm. saya titikkan di atas pinggan tu mempunyai seribu satu cerita corak kehidupan saya sendiri. Oh, Maksudnya. Okay. Contohnya, letakkan. Okey. Pinggan ni. Hmm. Pinggan ni dia berada apa? Saya mencerminkan kehidupan saya dulu. Okay. Apabila Dulu masa kami masa zaman kanak-kanak hmm. kami bukan orang senang lepas tu kami uh, mak bapa saya hmm. uh, bawa kami di, duduk dekat uh, kebun okay. itu boleh dikatakan hutan lah tak ada apa-apa hmm. dekat sana cuma tu lah sebab mak bapa yang kerja dekat kebun tu so dia orang buat satu pondok ah dia hmm. orang buat pondok ni saya bayangkan saya gambarkan ini pondok kami dulu hmm. so di sinilah banyak apa kenangan kami masa kecil-kecil dulu dengan Keluarga masa tu kan saya hmm. dekat uh, belakang ni ada macam pokok-pokok ni okay. macam pokok durian. Ini macam pokok durian saya, ah, saya, bayang, okay. saya bayangkan ini pokok durian ini pondok kami okay. ya susah senang kami diam dekat pondok ni. Hmm. Lepas tu saya lukis satu lagi sungai. Sunai. Sungai ni uh, tempat sungai inilah kami orang. Hmm. orang hmm. Tapi ini berdasarkan ceritaan sebenar yeah. yang uh, memang situasi sebenar yang pernah dilalui oleh Puan yeah. Helena sendiri. Ya yeah. yeah. lepas tu uh, setiap titik Setiap titik uh, warna yang yep. saya titikkan di atas pinggan tu mempunyai hmm. seribu satu cerita, cerita. itu corak kehidupan saya sendiri. Okay, hmm. saya terangkanlah ha? masa saya buat pinggan ikan, okay. uh, saya saya menggambarkan saya sendiri juga sebab hmm. saya suka hutan sebenarnya. Suka saya, hutan. ya hmm. saya selubekan hmm. kepada saya macam saya nak mengimbas kenangan yang dulu dulu. Hmm. Ah, ha? saya ini saya menggambarkan saya sendiri yang duduk dekat sungai. dekat sungai, sungai dengan dekat uh, hutan nih mm -mm. perempuan berambut panjang yang di dalam Al hutan. Pahlina sendiri. Yes. Ah, ha. yes. Okay, jadi adakah macam pinggan-pinggan yang mempunyai penceritaannya tersendiri? Adakah ini untuk dijual? Um... Tapi ini adalah untuk uh, sekadar cara Pahlina untuk mengekspresi diri sendiri. Sebab masa saya buat pinggan ni uh, mula-mula kan sebab kami dalam bidang crafts sesama usahawan kami belum yeah. ada yang buat pinggan macam ni. Yes. Apabila saya sudah buat satu mm. pinggan ni uh, saya kongsikan dengan uh, Encik Roslan. Okay. Uh, saya kongsikan dengan dia. Saya WhatsAppkan kepada dia lah. Mm. Uh, habis tu dia kata, eh cantik lah buat dengan saya satu dia cakap. Mm. So saya buat dengan dia. Lepas tu dia cakap cantik. Okay, ini kita boleh macam buat. Uh, Pasarkanlah kita buat pasar, hmm. uh, pasarkan pinggan ya. ni. Yes, Bagi ini juana. boleh boleh uh, sampai ke uh, peringkat luar macam tu lah ya. dia beri dia hmm. lah yang selalu beri uh, macam sokongan dur dorongan uh, ya. kepada saya beri kata semangat untuk saya teruskan hmm. sampai sekarang lah saya buat pinggan tu. Hmm. Ya. Aha. Tapi uh, pernah tak macam mungkin ada yang nak membeli datang ke Puan Helena, bercerita mengenai hidup mereka, lepas Puan Helena menerjemahkan di atas pinggan. Pernah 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 lagi belum? Belum. Okey, mungkin lepas ni saya boleh. Yes. <laughs> nanti saya cerita tu Puan, Puan Helena lukislah. Berdasarkan boleh. berdasarkan cerita saya. <laughs> ya, tak ada masalah. <laughs> Baik, Mereka. kita tahu juga apakah inspirasi Puan Helena untuk menerapkan elemen Iban di atas pinggan seramik. Uh, Kalau kita lihat macam uh, yang pinggan yang warna merah ini, adakah itu merupakan corak yang uh, ada berkaitan dengan uh, elemen Iban? Kita boleh kongsikan. Ya, yang yang pinggan yang uh, hmm. Bercorak merah tu, ya, ya dia macam uh, ada corak Iban lah. Dia ya. ada corak Iban sikit-sikit, mm -mm. tak seratus peratus lah. Ya. Tapi kalau orang lihat, kalau orang lihat, kalau orang yang tahu, orang tahu orang Iban, memang akan tahu. Memang ada elemen Ibannya tersendiri. Ya, Tapi adakah itu. ini semua juga dihasilkan menggunakan tangan? Yes, ya, semua itu saya uh, handmade. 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 Saya okay. buat handmade. Uh, saya warna pinggan tu, corak pinggan tu, hmm. yang besar ni uh, lebih satu hari lah. Hmm untuk siap satu. Okey lebih uh, dalam satu hari. Tapi apakah mungkin bahan-bahan yang digunakan untuk uh, untuk painting tu? Adakah digunakan uh, cat cat yang biasa ke ataupun cat yang ada cat yang khas untuk di, untuk digunakan atas pinggan ni? Memang ini cat yang khas kami hmm. orang kami gunakan untuk uh, pinggan lah. Okey. Ya. Yeah. Uh, boleh juga untuk digunakan untuk seramik lah kami order juga hmm. warna ni okay. contohnya corak-corak uh, macam ni berbalikkan kepada uh, corak hmm. iban tadi kan yep. yang ini saya memang ini memang corak iban lah saya yeah. buat ya yeah. ini yep. mangkuk hmm Itulah. Okay, jadi uh, yang ini juga semua untuk dijual lah. Memang mendapat sambutan yang... akan. Oh akan. Akan ya. Ah. Tapi buat masa sekarang ni ada ramai juga lah customer yang sudah request. Orang hmm. request warna. Orang request uh, apa desain. Orang ah, nak kan. Orang okay. ada WhatsApp kan kepada saya. Tapi hmm. buat masa sekarang ni hmm. uh, mau menyambut perayaan Gawai hmm. so saya. Buat stop dulu lah, ayah. Hmm, faham. Okey. Uh, selepas ni kita akan, selepas ni kita akan berbincang uh, lagi lebih mengenai uh, pinggan seramik ini yang uh, apa ada elemen iban dan corak yang dihasilkan sendiri oleh Puan Helena. Jadi jangan ke mana mana kita jumpa selepas ini teruskan bersama dengan kami dalam Sejahtera Asia. kembali lagi bersama dengan kami dalam Sejahtera Asia. Terima kasih kepada anda yang masih lagi setia. Teruskan kesetiaan sebab tak lama saja lagi, lebih kurang berbaki dalam 15 minit sahaja lagi. Saya akan menemankan, saya akan teman anda sehinggalah ke penghujung rancangan. Itu hari ini pun hari cuti umum, hari wesak. Jadi duduklah di rumah kalau tak ada urusan penting untuk keluar dan Relax lah kat rumah. <laughs> Baik, kita akan, kita masih lagi bersama dengan Puan Helena iaitu pengasas Helena Bonyo Craft dan kita membicarakan mengenai uh, pinggan yang mempunyai elemen iban. Uh, jadi Puan Helena, tadi pun Puan Helena dah kongsikan mengenai pinggan yang uh, bercorak merah yang besar tu mengambil masa lebih kurang satu hari penuh. Untuk siapkan ya. Tapi kalau pinggan yang lebih kecil Seperti mungkin boleh tunjuk yang uh, Bercorak iban tu ha, ni, Yang ini Yang lebih kecil ni hmm. Saya buat warna dia dalam 3 jam Ataupun 2 jam. jam lebih uh -huh. macam tu lah hmm. ya. Proses pengeringan dia Adakah dijemur di bawah matahari kah, Ataupun letak saja dalam bilik Tak tak perlu dijemur oh, okay. uh, Lepas tu kami uh, Lepas dicorak kan Lepas dilukis uh, macam ni hmm. Kami buat Saya buat uh, Sapu glass. Lepas sapu tu glas, saya okay. bakar lah Oh, saya bakar. bakar. Yes. Ya, ini hmm. dibakar dengan menggunakan clean dryer. Okey. Uh, ya. Dalam hmm. dalam masa 24 jam, dua dua hari lah macam hmm. tu yang dia dia baru dia masak macam ni. Oh, ya. oh perlu dibakar. Ya. Tapi macam mana proses pembakaran pinggan ni? Mungkin dia kongsikan. Macam mana dilakukan? Proses pembakaran dia hmm. uh, bermula dari uh, buat tanah tu lah, okey. Hmm, okay. Apa sudah saya bentuk pinggan tu hmm. uh, sudah saya bentuk tanah tu menjadi ah pi, uh, sebiji pinggan hmm, macam oh ni kan macam cantik pinggannya ya yeah, <laughs> ini perempuan <laughs> ya yeah, perempuan juga di tepi pantai hmm. ya okey sudah saya bentuk sebiji, uh, saya corak saya uh, corakkan pinggan hmm. ni saya bentuk dia menjadi sebiji pinggan macam ni lepas tu uh, saya bakar hmm dengan Ketinggian suhu dia dalam 800 lah satu hari baru dia masak. Oh, yo. Okay. Lepas dibakar, saya biskutkan lah, hmm, saya biskutkan ayam. Ya. Ah, yes. Lepas tu uh, saya warna lah oh. sayur. Apabila sudah diwarna uh, macam yang saya cakap tadi, saya sapu dengan transparent glass. Mm -hmm. Lepas tu saya bakar lagi dalam masa dua hari, iaitu mm. dengan ketinggian suhu dia 1080, Oh. dua hari. Tapi dia ada mesin khas lah kan? Untuk ya, yes, hmm, ada. Hmm, okay. Faham. Dan mesin itu, adakah ini dihasilkan di rumah ke ataupun ada kilang? Dekat kilang. Buat masa ada sekarang ni lah. saya ya. menggunakan kilang uh, uh, sirim lah. Hmm, ya. Faham. Okay, mungkin boleh kongsikan juga apakah antara uh, apa? harga, uh, lingkungan harga berapa yang agak-agak <laughs> lah, agak-agak. Tapi itu hmm. uh, saya sudah fikirkan sebab ramai sangat orang yang inbox e saya pasal pinggan ya. saya apabila dibiarkan dekat Facebook hmm. saya cakap saya belum jual buat masa sekarang ah, kenapa saya okay. tak tak mampu nak cakap berapa harga dia sebab hmm. sebab saya buat ni sangat rumit toh ya hmm. harga dia pun boleh tahan juga la wow ya. dia itulah <laughs> ya jadi uh, mungkin okay, kalau mungkin uh, dah bersedia untuk jual satu hari nanti adakah ada mungkin ada rancangan untuk uh, di export Mungkin ke negara jiran, ke Indonesia, Brunei, Singapura. Maybe, yes, hmm. yeah. Tapi It... mungkin cara pembungkusannya ada tak cara khas untuk membungkus pinggan ini? Sebab kita tahu uh, pinggan ini satu yang mudah pecah, satu yeah. bahan yang mudah pecah mungkin sudah dilihat ke arah itu lagi belum hmm. lagi sampai ke situ ah okay. ya. tapi sekarang kalau uh, macam puan Helena yang membuat uh, yang buat craft sekarang hmm. yang buat lebih kepada um, manik. manik ya uh, sekarang ma macam mana penjualan manik-manik penjualan manik, -manik? Penjual man hmm. uh, penjualan manik saya so far so good lah. Hmm. sebab saya ada supply dengan orang bijik-bijik manik tu kan hmm. ya okey tapi yang itu juga ada, ada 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 tak mendapat perhatian daripada mungkin uh, pelanggan daripada negara jiran uh, negara so, jiran tu Sam Brunei belum ke dah. indonesia belum. belum lagi semenanjung <laughs> malaysia ada semenanjung ada hmm. ya jadi penghantarannya menggunakan uh, pos pos lah ya hmm. okey mungkin selepas ini boleh uh, cuba untuk explore market Jiran apa uh, ekspor ke antarabangsa Ya, boleh hmm. Adakah mendapat um, bantuan kerajaan juga? Ada? Uh, buat hmm. masa sekarang ni Saya belum dapat apa-apa bantuan hmm. Saya cuma kerja dengan tulang empat kerat saya Oh, ya. oh. <laughs> Tapi boleh Kalau mungkin memerlukan bantuan nanti Mungkin saya rasa kerajaan Boleh membantu di masa ya, yang, yang akan datang Ya, harap macam itulah Boleh ya. ah, Jadi, okey. Um, yang kita tahu juga uh, Selain pinggan corak Apa lagi yang kraft tangan Selain uh, manik ada tak lagi uh, yang dihasilkan di um, Semua produk yang berasaskan seramik lah. Saya Ceramic, ada okay. buat macam terabai, ya. Terabai. terabai, terabai, terabai. Okay. terabai uh, lepas tu sape, oh, sapi. Uh, lepas tu bunga terong kan untuk hmm. pendant macam tu untuk yeah. Uh, macam pen holder macam tu. Ya yeah. yeah. saya ada hiaskan dengan bunga terong lah macam. Hmm. Okey, faham. Dan uh, juga dimaklumkan bahawa Puan Helena juga turut menyediakan pelajar intern dari Unimas yeah. untuk belajar kraft ini bersama Puan serta mengadakan bengkel aksesori perhiasan wanita. Jadi, okay. mungkin boleh Puan Helena kongsikan uh, apakah antara kemahiran yang dipelajari? oleh pelajar-pelajar ini semasa ada latihan industri ni. Yeah, hmm. uh, saya ada meng uh, ada terima student dari Unimas, dia orang buat intern dekat uh, Helena Krafunio. Hmm, okay. So sepatutnya last year memang ada tetapi disebabkan uh, perkara yang tak dapat dielakkan so hmm. kami postpone tahun ni lah. Okay. Tahun ni dia orang masuk dalam ujung Julai hmm. ya untuk uh, latihan encovate okay. dalam kos uh, seni halus. Hmm. Ya, 10 minggu. Okay. Pasal buat aksesoris tu, perhiasan wanita tu yang saya maksudkan, yep. ya. Eh uh, untuk kursus lah. Saya ada juga buat kursus macam pasnalah hmm. antara 2, 3 orang macam tu. Satu kali saya pernah buat kursus sampai 29 orang saya ajar dalam ah, satu okay. masa yang sama. Hmm, ya. 29 orang. Ya. Ah, pernah lah. okey. Ah, jadi mungkin nak kongsikan bagaimana pula penerimaan ramai berkenaan dengan bengkel aksesori wanita perhiasan wanita ini. Bengkel tu memang ramai permintaan tetapi buat masa sekarang ni saya tak boleh kerja uh, tak boleh kerja satu apa uh, dalam masa yang satu ya. dalam masa satu ya. sebab sekarang ni saya sibuk sangat untuk siapkan saya punya produk ya. ya. So, produk baru ni. Ya ramai ya, ramai <laughs> juga. Produk, produk terbaru. Ya yes, ah. ramai juga yang meminta saya buat bengkel untuk benda-benda hmm, macam ah, ni. Ah. Ya. Jelalah. Tapi sekarang dengan keadaan pandemik sekarang memang susah lah ya, untuk buat bengkel, ya. untuk berkumpul. Tapi adakah pandemik juga turut uh, terkesan turut terkesan juga akibat pandemik ni dengan Bank. penghasilan craft uh, ni? penghasilan uh, wanita? Maaf. Ya, sangat sangat hmm. apa berkes, terkesan terkesan ya. bagi saya sebab kami orang uh, tidak dapat expo mana-mana menjualkan, -mana hmm, so itulah terjejas juga hmm. kami orang pendapatan pasal tentang uh, dalam tu. Ya. ya. Tapi ada melakukan penjualan atas talian. Penjualan atas talian, so. eh, dulu memang saya selalu buat. Hmm. Saya updatekan dekat Facebook, Instagram. Yeah. Ah. Tapi sekarang ni saya macam ada sibuk sikit. So hmm. saya slow lah. Saya cuma harapkan saya supply biji manik tu dengan orang yang saya punya apa uh, memang regular customer ya. saya yang hmm. selalu ambil dari Sibu Bintulu dengan Miri. Hmm ya. okey faham. Baik kita tahu juga gawai Dayak yang akan tiba tak lama saja lagi. Mungkin uh, adakah sekarang Fazlina masih menyiapkan lagi tempahan untuk um. gawai. Ya. Hmm. saya menyiapkan tempahan orang yang sudah buat sudah buat yang tempahan lama lah yeah, yang awal-awal yeah, yeah. awal dulu lah yeah, last minute last minute memang tak ada lah <laughs> kalau ready stock ada ready stock memang ada ah yeah. okay jadi okay mungkin uh, yang terakhir mungkin apakah harapan puan Halinia untuk industri craft di Malaysia ni khususnya di Sarawak supaya tradisi dan elemen uh, apa tradisional tidak akan pernah luput di telan zaman. boleh kongsikan harapan. Harapan. Hmm. Ya. Yeah. Harapan saya memang uh, saya akan bergiat lagi hmm. untuk uh, menyelidiki Menyelidiki, ya. uh, kita punya apa corak-corak uh, yang dulu orang dulu-dulu ya, dulu, kan yes. mula-mula dulu, dulu kan saya saya tak terfikir saya sampai ke tahap macam ni buat pinggan tau ya. sebab saya ada menyimpan mm. menyimpan pinggan lama-lama dekat rumah mm. saya selalu tengok pinggan tu ya, dia punya hasil seni dia sangat mm. halus uh, saya tengok dia macam ni eh macam mana orang dulu-dulu buat ha Mac Dan, macam macam susah sangat okey saya fikir saya tak nak buatlah susah tetapi ya ada macam mengatakan kepada selalu berbisikkan kepada telinga hmm. saya Helena you boleh buat tu hmm. ya so saya mencabar diri sendiri hmm. kenapa orang dulu-dulu dapat buat uh, pinggan yep. yang sehalus macam ni ha, sedangkan dia orang berapa susah untuk macam pembakaran betul. material dia orang te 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 teknologi mereka tak secanggih kita yes, sekarang betul. tapi yes, masih yes. lagi boleh sangat kemas sangat halus ya yes, betul hmm, dan itulah sangat cantik Uh, saya selalu mencabar diri saya. Hmm, Kenapa orang dulu kenapa orang dulu-dulu dapat buat pinggan ni, hmm. why not saya tak dapat? Betul. Sedangkan semua uh, kemudahan hmm. ada tersedia di depan mata, betul? Ha, ya. betul. Itulah semangat kalau orang dulu boleh lakukan, orang sekarang pun harus boleh lakukan. Ya. Baik, Buang Lina yang terakhir, mungkin ada ucapan gawai, pesanan gawai yang nak dikongsikan <laughs> kepada penonton kita. Okey. Hmm. Uh, boleh saya guna bahasa saya sendiri? Boleh, ya. silakan ya hai selamat arigawa itu dituju ke aku ngagai apai inai aku Tik diau ba Ulu Layar Betong Sarawak lalu ngagai kami serumah megak ba Tebalau nanga layar terima kasih kesukong kita bala menyadikku bala iparku ah bala anak buahku ah, semua sida dia ba Betong aku jak diau ba Kuching au oh. udah oh, okay. uh, uh, dituju ke aku khas untuk rakan-rakan uh, uh, Facebook hmm. saya dan um, Terima kasih atas komen anda semua dan terima kasih juga atas dorongan anda semua selama ini kepada saya kerana anda semua juga saya sampai ke tahap ini dan terima kasih juga saya ucapkan kepada angkel-angkel saya anti saya yang support saya dalam bisnes macam ni. Yeah, yeah. itulah. Fisnes terima sejak. kasih, Panhelina dan uh, selamat di juga kami ucapkan kepada anda yeah, uh, pastikan doang. jaga SOP, jaga diri dan yeah. jaga uh, be safe lah. Terima kasih sekali lagi. Yeah. Baik, uh, sampai di sini saja siaran Sejahtera Asia untuk hari ini. Jangan lupa, pendaftaran vaksin AstraZeneca buka pada pukul 12 uh, tengah hari ini. Daftarkan diri anda sebagai penerima vaksin. Vaksin yang terbaik sekarang adalah vaksin yang anda terima secepat mungkin. Baik, sampai di sini saja. Saya Jonathan Ting. Jumpa lagi di masa yang akan datang. Hanya dalam Sejahtera Asia. Daripada inspirasi, kami cetuskan inovasi. Jaga diri. Bye-bye.